Assalamualaikum. Hari ini Mak Ati nak buat kuih bakar kacang tanah. Semangkuk susu cair, setengah mangkuk gula, semangkuk tepung, kacang tanah yang dah digoreng kemudian diblend kasar, satu biji telur, sedikit garam dan setengah mangkuk air putih, air kosong. Tepung, susu cair, gula, telur. Kacau sampai sebati. Jangan terlalu keras dan terlalu lembut. Bubuh sedikit garam. Dan sesudu besar kacang. Tahu rata-rata. Bila dah sebati, bolehlah dibakar. Panaskan sapu acuan dengan margarin atau minyak kelapa. Taburkan di atasnya kacang sebagai hiasan. Bolehlah dibakar setelah pembakar dah panas. Alhamdulillah dah masak merah keemasan. Bila dah sejuk bolehlah potong. Lembut dan rangup aras kacang tanah.